saya Puan Hajah Nur Rashidin Ismail, Pengerusi Food Aid Melaka, mengucapkan selamat Tahun Baru Cina. Assalamualaikum, selamat sejahtera. Saya Haji Azmi Haji Hassan selaku Timbalan Pengerusi Food Aid Melaka mengucapkan Kong Si Fat Chai. Saya Melvin Tan dari Food Aid Melaka. Saya memegang jawatan sebagai CEO. Ingin mengucapkan Kong Hi Fat Chai. Hai, saya Nizam, Sidusa Food Aid Melaka. Ingin mengucapkan selamat Tahun Baru Cina. Kong Si Fat Chai. Kong Si Fat Chai. Enjoy your new year. Rabbit year. From John Ko, Food Aid Melaka. Hi everyone, Jimmy from Food Aid Melaka here. Wishing everyone Happy Lunar New Year. Great health, good luck and great happiness all year long. Saya Muhammad Taufik bin Abdul Rahman. Saya Siti Rina binti Muhammad Syarif. Kami dari Food Aid Melaka, Biro Food Bank, ingin mengucapkan Kong Si Fat Chai. Saya Chandran dari Food Aid Melaka, Biro Healthcare, ingin mengucapkan Kong Si Fat Chai kepada semua yang merayakan Tahun Baru Cina. Hai, saya Mohana Chandran daripada Biro Healthcare Food Aid Melaka dan saya ingin mengucapkan selamat Tahun Baru Cina. Kong Si Fat Chai. Hai, saya Darren daripada Food Aid Melaka, Biro Famuda, ingin mengucapkan Kong Si Fat Chai. Hai, saya Raymond dari Food Aid Melaka, Biro Farm Muda, ingin mengucapkan Kong Si Fat Chai. Saya daripada Food Aid Melaka mengucapkan Kong Si Fat Chai pada semua rakan-rakan berbangsa Cina yang merayakan Kong Si Fat Chai. Sekian, terima kasih. Kami dari Food Aid Melaka ingin mengucapkan Kong Si Fat Chai. Kami dari Food Aid Melaka ingin mengucapkan selamat Tahun Baru. Habis, fail.